Perikatan Nasional PN, mengesyorkan penggunaan Kerajaan Perikatan Nasional PN dikekalkan dalam pembentukan kerajaan baharu oleh Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob selepas ini. Timbalan Pengerusi PN, Dato' Seri Ahmad Faizal Azumu, berkata dalam pembentukan kerajaan baharu nanti, PN masih mendominasi gabungan yang ada. Beliau yang juga Timbalan Presiden Bersatu, berkata ini kerana ahli parlimen yang mendukung PN seramai 77 orang, manakala Barisan Nasional, BN, pula seramai 41 ahli parlimen. Jadi, kami percaya ia mewakili kerajaan PN, katanya selepas selesai mesyuarat PN di sini, hari ini. Sejak semalam, wujud perselisihan antara pemimpin UMNO dan Bersatu mengenai nama kerajaan baharu yang dipimpin Ismail Sabri. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT, UMNO, Dato' Seri Abdul Rahman Dahlan kemarin mempertikaikan penggunaan nama kerajaan PN dalam kenyataan dikeluarkan Pengerusi PN, Tan Sri Muhyiddin Yassin, dengan mendakwa ia rujukan kepada kerajaan terdahulu. Katanya, kerajaan dulu ialah gabungan BN, PN, PBS dan GPS, bukannya kerajaan PN. Seramai 114 ahli parlimen yang menyokong Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri sebelum ini membabitkan parti komponen PN, 54 BN, 41 gabungan Parti Sarawak, 18 serta seorang ahli parlimen dari Parti Bersatu Sabah, PBS.